satu visi khas tentang janji-janji yang tidak ditepati oleh kerajaan PKR Selangor. Yang kita dah buat homework, kita dah buat kajian dan penyidikan. Kita tengok ada banyak perkara yang tidak ditunaikan dan kita nak respon. Ini janji baru yang dibuat oleh PKR. Sedangkan janji lama yang dibuat dalam pilihan raya ke-12 dulu, ada dalam manifesto. Kita dah tengok manifesto ni ada 12 perkara yang tidak dicapai dan tidak dilaksanakan oleh kerajaan Pakatan Rakyat di negeri Selangor. Jadi kita dah keluarkan semua janji-janji itu dalam bentuk kita list. Tengok backdrop ni, inilah perkaranya. Tapi bila kita keluarkan dalam bentuk list, apa yang dijanjikan, dia termasuk dalam perkara yang melibatkan kebajikan dan sebagainya. Ada 12 perkara yang telah dijanjikan oleh kerajaan negeri Negeri Selangor di bawah Pakatan Rakyat, PAS dan DAP ini. Kita nak ambil satu ketetapan yang saya nak selar, bahawa kerajaan Pakatan Rakyat yang ada setakat ini 12 perkara belum ditunaikan daripada janji manifesto pilihan raya ke-12. Hari ini mereka telah mula merancang janji-janji baru. Jadi kita nak minta, yang pertama, kerajaan Negeri Selangor melalui Menteri Besar untuk keluarkan kenyataan rasmi tentang apa saja pencapaian yang telah mereka buat. Adalah sungguh melucukan kalau yang dijanjikan sebelum ini, contoh kita tengok bantuan RM75 setiap anak yang dihantar ke nursery, baru dibelanjakan RM15,000 dan baru 130 orang saja anak-anak yang dapat. Kalau dalam manifesto sebelum ini yang dibuat oleh mereka, dia nyatakan semua anak-anak Selangor layak mendapat RM75 sebulan bagi satu pelajar anak-anak yang masuk ke nursery tu, RM75 sebulan selama setahun lah. Ha, ini satu. Kemudian juga agak melucukan bila kita tengok RM1,000 yang ditawarkan kepada anak-anak Selangor yang dapat tawaran belajar ke universiti IPTA dan IPTS juga tidak dilaksanakan dengan berkesan. Selepas 4 tahun, mereka letakkan berbagai syarat, kenakan berbagai syarat termasuk pendapatan ibu bapa mestilah bawah RM1,500. Kemudian ada syarat-syarat lain yang dilihat sebagai kekangan. Maknanya kerajaan Negeri Selangor hari ini, apa saja manifesto yang mereka buat, bila mereka ingin nak laksanakan, dia seperti melepaskan batu di tangga. Kemudian apa ini, banyak lagi yang kita tengok yang tidak dibuat. Bantuan kepada anak-anak muda untuk mendirikan rumah tangga yang dijanjikan ni tuan-tuan dalam manifesto. Kemudian membuka pusat-pusat sukan mini dan rekreasi kepada belia. Kita nak minta kerajaan negeri, Menteri Besar yang ada ni, tolong tunjukkan, bagi tahu mana dan keluarkan kenyataan rasmi perkara ini. Kemudian mencarum RM2,500 kepada warga emas dan orang kurang upaya, anak yatim pun tak pernah dibuat. Memberi allowance ibu tunggal yang layak langsung tak pernah wujud. Memberi allowance khas suri rumah memilih untuk menjaga anak-anak kecil mereka pun tak dilaksanakan. Membantu setiap rakyat Selangor mendapat kediaman mereka sendiri, hampir langsung tak ada. Kemudian wujudkan institusi menyelaraskan haiwan agama selain pada Islam pun mereka tak buat. Sebenarnya ini janji yang konkret, janji yang dibuat dengan hanya sekadar tanpa yang jelas. Contohnya mewujudkan lebih banyak peluang itu, ini semua banyak ni. Jadi hari ini secara rasmi GPRS kita minta kerajaan Negeri Selangor untuk mengeluarkan kenyataan sebenarnya pencapaian apa sebenarnya dalam manifesto yang telah mereka janjikan dulu. Kerana kita faham mereka telah gagal mentadbir dengan baik, dan hari ini yang mereka tahu adalah mempromosikan aktiviti-aktiviti kecil itu melalui billboard, poster, flyers, banner. Itu saja yang kerajaan negeri buat. Jadi hari ini kita nak tuntut daripada kerajaan negeri dan kita minta rakyat Negeri Selangor supaya bangkit dan faham bahawa rakyat Negeri Selangor ini telah pun tertipu, dan jangan tertipu lagi dengan manifesto baru yang dibuat. Contohnya baru-baru ni
harapan rakyat harga minyak turun, pendidikan percuma, nak turun harga kereta, kemudian nak lindungi keluarga, wanita dihargai. Ini semua janji palsu dan tipu belaka. Yang kita tengok hari ini di Selangor yang bertambah ialah rumah urut je, sampai 1,500 rumah urut. Yang ini kami akan dapat statistik yang lengkap. Dan semua ini adalah satu pendedahan awal. Kita akan keluarkan kenyataan daripada masa ke semasa, melibatkan statistik, kajian, research yang telah kami buat. Dan sekali lagi dalam press release ni, Abang Edan, ada maklumat yang telah kami sebar edarkan kepada rakan-rakan media untuk dipetik dan dijadikan kenyataan rasmi daripada GPRS. Cuma kekesalan yang ada hari ini ialah bila mana kerajaan negeri di bawah pimpinan Tan Sri Khalid ini gagal langsung untuk melaksanakan daripada janji, kata-kata, malah yang mereka berjaya hari ini hanyalah menjual apa ni, bangunan-bangunan cadangan menjual, kemudian apa ni, pasir-pasir, tanah-tanah, hutan-hutan, apa saja yang ada nak dijual dan dihabiskan dalam masa terdekat. Malah isu air yang selama ini di janjikan percuma pun mereka tak boleh selesaikan. Jadi hari ini GPRS sekali lagi menggesa dan meminta rakyat di Sangon nilailah sendiri, tengok sendiri bagaimana pelaksanaan kepada manifesto ini. Dan yang lebih pasti ialah rakyat negeri Selangor patut menghukum kerana manifesto ini jelas mengatakan satu kenyataan daripada Tan Sri Khalid, manifesto bukan janji. Jadi kalau manifesto bukan janji, maknanya dia tidak akan buat apa yang dijanjikan untuk pelari 13. Jadi saya buka lah untuk soalan pada rakan-rakan. Tapi sebelum itu, saya minta juga bersama dengan NGO-NGO lain untuk memberikan pandangan. Saya minta rakan-rakan media supaya panjangkanlah apa yang telah kami dapat ini, research ini, dengan menemu bual juga daripada rakan-rakan kita daripada NGO-NGO yang lain, supaya kita tahu apa ni, bagaimanakah hasrat dan juga pendapat daripada NGO-NGO yang lain. Jadi saya buka untuk soalan. Silakan. Datuk, berapa lama kerajaan ini beri tempoh masa untuk keluarkan kenyataan manifesto? Kita minta dalam masa 2 minggu lah. Dalam masa 14 hari ini, kerajaan negeri kita minta untuk jawab 12 perkara yang jelas, yang mereka dapat buat sikit, hanya 4 ni saja. Itu pun tak sempurna dan dibuat dalam keadaan apa ni, ala kadar, melepaskan batuk di tangga. Dan ada juga laporan-laporan audit dan sebagainya. Dan dalam ini pun telah kita sertakan dan kita cabar untuk kerajaan negeri keluarkan kenyataan rasmi. Dan kami di GPRS sedia untuk berdebat dengan mana-mana wakil kerajaan negeri tentang manifesto yang dijanjikan kepada rakyat negeri Selangor daripada segi pelaksanaannya. Kalau mereka kata mereka dah buat, kita sedia bila-bila masa untuk berjumpa dan juga bertemu dengan kerajaan negeri sendiri, Tan Sri Khalid sebagai Menteri Besar atau wakilnya.